Assalamualaikum. Hello everyone and welcome back to my channel. Actually hari ni saya nak unboxing something. Box, heavy box. Okay, I ordered from Shopee. So it's actually a travel printer. Okay, so as I am a small business owner, so I think I need to use this knife, or can I just use it? Oh, I got free fragile stickers. See, banyak. Banyak dia kasih fragile sticker. And more fragile sticker. Tuh. Ada CD, ada instruction manual. Okay, dalam ni ada accessories dia ada. The travel printer. Tada. So inside the box dia bagi kabel, bagi kabel lagi. Okay, so yang anda beli adalah Bluetooth, so it's easy kalau nak betul-betul phone terus, okay? Kalau nak guna PC pun boleh. So let's open it. Tapi kita kena install dulu macam mana? Macam tu. Printer sahaja I beli RM308. Okay, and ni bukan free gift. Okay, this is roll sticker. I beli juga RM8 lebih. This is a glossy blue glossy something macam tu lah. Nanti I akan tunjuk kat bawah. Okay, oh my god, how to tutup? I akan install ni kejap dekat phone I. Okay, okay, finally saya dapat juga print. Lepas tengok YouTube semua, print label for iOS user. Untuk Android user, dia ada kasih code tu. Korang scan je. Bila dia kasih tu kan dia ada share code to you guys. This one dekat instruction manual ni dia ada send. Dia bagi QR code sekali. Korang install yang ni. Okay, so I akan print. Bismillahirrahmanirrahim. Harap boleh. Kenapa lambat? Dia tengah setting apa sebenarnya? Dah apps tau. Kita dah app. Lepas tekan gambar download tu. Macam lah contohan. Okay, so dah order. Macam korang nampak ni aku sekali ikut kejap. So this is my customer order. Okay, je lah Ayuni ni kan, Ayuni 2930 tu. And then I print waybill. Tekan print waybill. Okay, dah keluarkan nama Ayuni tu. Okay, and then kita tekan button share bawah tu. Okay, and then pergi dekat more. And then pergi bawah, scroll bawah sampai kita jumpa print label. Print label ni kita kena install dekat phone kita, kat app store lah korang. Okay, itu untuk iOS. Okay, nampak jumpa dah. Dah tu Ayuni. And then kita print. Okay. Okay, so by the way, kalau korang curious I jual apa, I jual Ropis Crunch and I also agent Chocotum. If you guys interested, you guys can tengok IG dekat bawah ni. Orang review ada, orang feedback, semua ada. Okay, and kalau korang nak order, dekat bio IG tu juga I ada letakkan link Shopee untuk korang order. Okay, so don't worry, korang boleh order kat situ. Okay, I selalunya hari apa yang orang tu order, hari tu juga I akan post. Because of what? Because I nak customer I dapat cepat. Sebab dia kata, alah online mesti lambat dapat ni kan. Tapi tak, jangan risau dengan I tak. InsyaAllah, it actually depends on cari kat JNT dekat tempat kawasan tu sendiri. So if even I post hari ni tapi dekat kawasan dia tu tak nak post hari tu, so it's tetap lambat. Okay, tapi yang penting I dah post awal. I selalu orang akan order before 4.30, I akan post hari tu juga. Sebab apa? Sebab JNT tempat I, diorang akan proceed, maksudnya dia akan
post sebelum pukul 6. So sebelum pukul 6 I dah kena hantar barang-barang I. Okay, that's why korang nampak awal salahnya. Hari tu tau, cousin I, dia first time dia beli, dia dapat awal tau, esok dah dapat dah. But the second time dia beli, dapat lambat. Mungkin lah ada kes sama dia sebab hari tu mungkin banjir, mesti banjir kat Kelantan kan. Okay, so ni contoh parcel. Ya. Dan kita lekat. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, cantik dah. Spray stiker. Don't forget to subscribe my YouTube channel, likes and comment down below if you guys have anything to ask me. Okay, bye!